Episode kelima, Pelanggaran Dunia. Selepas kelas, Amar duduk di bilik guru. Di telepon bimbitnya, muncul satu iklan ceramah agama di masjid berdekatan. Penceramah utama, Ustaz Fadhil, nama yang membuatkan jantungnya berhenti seketika. Fadhil, pelajar senior di Mahat Tahfiz yang pernah sentuh aku, yang ajar aku hafal sambil urut bahu, yang kata aku lembik. Pertemuan silam. Malam itu, Amar hadir ke ceramah seperti yang diiklankan. Dia duduk di belakang, jubah kelabu, wajah tenggelam dalam bayang. Di atas pentas, Ustaz Fadhil berceramah tentang akhlak dan kesucian, juga tentang surga neraka. Selepas ceramah, Amar memberanikan diri menghampiri. Amar berkata, "Ustaz, saya Amar, dari Mahat Tahfiz. Tahun ke-1996. Ustaz Fadhil memandang, senyum tidak berubah. Ustaz Fadhil berkata, "Oh, Amar, Hafiz muda, bagus. Awak jadi ustaz sekarang." Amar dengan nada agak menekan berkata, "Saya cuma nak tanya, awak ingat apa yang awak buat kepada saya dulu? Saya masih budak waktu itu." Ustaz Fadhil senyum, tapi matanya berubah. Dia mendekat. Suara diturunkan, nada bertukar menjadi bisikan bertazkirah. Bukan untuk mendidik, tapi untuk menutup. Jangan buka cerita lama, awak pun dah berjaya. Jangan rosakkan nama tahfiz. Jangan buka aib sendiri, tetapi aib orang lain kita boleh buka, terutamanya aib ahli neraka. Tapi golongan agama seperti kita, sembunyikan sebaik mungkin. Kita wakil agama, kita bawa image surga dan image wali. Kalau awak buka cerita, awak bukan mangsa, tapi awak pengkhianat." Amar terdiam, nafasnya pendek, tapi Ustaz Fadhil belum selesai. "Dan jangan kacau rezeki saya di sini. Saya beri ceramah bukan secara percuma. Saya dibayar dengan uang. Ini sumber pendapatan saya. Ya betul, saya menjual agama menggunakan air liur seperti mereka yang lain untuk kelangsungan hidup. Itu sahaja cara nak hidup senang di negara kita ini. Saya ada keluarga untuk diberi makan. Kalau cerita awak keluar, siapa nak jemput saya lagi? Siapa nak bayar saya uang? Awak nak tanggung istri dan anak-anak saya." Amar memandang wajah Ustaz Fadhil, wajah yang pernah menyentuhnya secara salah. Kini berdiri atas mimbar, tapi di mata Amar, mimbar itu bukan lagi tempat suci. Ia jadi pentas penipuan, tapi si penipu berdiri atas mimbar. "Aku tunduk bukan kerana taat, tapi kerana aku tak tahu cara lain untuk hidup." Amar pulang dari ceramah malam itu dengan dada yang sesak. Kata-kata yang dilontarkan tentang iman dan perjuangan tidak mampu menenangkan gelora dalam dirinya. Di atas pentas, dia melihat Fadhil disanjung. Wajah yang pernah menyentuhnya tanpa izin, kini dipuja sebagai pejuang agama. Mereka tak tahu sisi gelap Fadhil, bisik Amar dalam hati, dan mereka akan jadi mangsa hanya kerana uang dan nama. Di bilik kecilnya, Amar duduk di atas lantai, dikelilingi buku dan bayang-bayang silam. Dia mula menulis, bukan ceramah, bukan tazkirah, tetapi puisi gelap yang menjadi titik mula perubahan. "Aku jumpa bayang yang pernah sentuh aku," diakini seorang scammer. Puisi itu dikongsi secara anonim di sebuah forum penulisan, tanpa nama, tanpa latar, hanya suara yang mau didengari. Beberapa hari kemudian, seorang pensyarah sastra menghubunginya secara pribadi. Beliau menulis, puisi ini bukan sekadar kelam, ia jeritan jiwa yang terperangkap. Amar terdiam. Untuk pertama kalinya, puisinya tidak ditolak sebagai fitnah atau aib. Ia dibaca sebagai kebenaran. Kebenaran yang pahit untuk ditelan, tetapi sah, membuka lembaran yang diharamkan. Selepas pertemuan gelap dengan Ustaz Fadhil, Amar mula menjauh dari dunia yang pernah dianggap suci. Dia tidak meninggalkan agama, tetapi dia mula mencari cahaya di lorong-lorong yang selama ini dianggap gelap. Dia mula membaca buku-buku luar bidang agama, falsafah, psikologi, sejarah wanita, dan memoir trauma. Buku-buku itu tebal, penuh istilah asing, dan ditulis dalam bahasa Inggris.
satu bahasa yang pernah dianggap haram di sekolah tahfiznya dahulu. Di sana, bahasa Inggris dikaitkan dengan dunia barat, dengan kelalaian, dengan kebebasan yang menyesatkan. Namun bagi Ammar, bahasa itu kini menjadi kunci kepada pemahaman yang lebih dalam tentang dirinya. Aku baca bukan untuk jadi barat. Aku baca untuk faham kenapa aku masih luka. Dia sanggup membeli kamus tebal, menyalin istilah satu demi satu, memerah otak hingga larut malam. Setiap halaman yang dibaca seolah-olah membuka pintu yang selama ini dikunci. Pintu kepada emosi yang tidak pernah dinamakan, kepada luka yang tidak pernah dirawat. Dalam proses itu, Ammar tertarik kepada bidang psikologi, kaunseling, dan kesadaran trauma. Dia mulai melihat trauma bukan sebagai kelemahan, tetapi sebagai sejarah tubuh manusia yang perlu difahami. Dia mendaftar di University Awam. Gajinya sebagai guru digunakan untuk membayar iuran pengajian. Dia mengambil jurusan yang selama ini dianggap tidak sesuai untuk bekas pelajar tahfiz dan seorang hafiz sepertinya. Ramai rekan agamanya mempersoalkan pilihannya. Kenapa tak teruskan dalam bidang syariah? Ilmu barat ni boleh rosakkan akidah. Kaunseling ni kerja orang yang tak kuat iman. Ammar tidak menjawab. Dia hanya senyum dan berkata dalam hati, iman bukan tentang menutup luka atau aib. Iman adalah keberanian untuk menyembuhkannya. Jarak yang perlu. Di university, Ammar mula menjauhkan diri daripada kumpulan uslah. Bukan kerana benci, tetapi kerana dia sudah terlalu kenyang dengan dakwah yang baginya terasa seperti gema, berulang, familiar, dan tidak lagi menyentuh luka terdalamnya. Aku bukan menolak agama, aku cuma mencari ruang untuk bernafas di luar ayat yang sudah aku hafal sejak kecil. Setiap kali dia duduk dalam bulatan usrah, dia rasa seperti kembali ke bilik tahfiz, tempat dia belajar taat sambil menahan sentuhan yang tidak sepatutnya. Dakwah yang disampaikan penuh semangat dan emosi sedih dan ketakutan, tetapi kosong dari empati terhadap jiwa yang pernah cedera dalam kehidupan semasa. Ammar mula sadar bahwa tidak semua mereka yang berbicara tentang Tuhan tahu cara menyembuhkan jiwa manusia. Kata-kata indah tentang surga dan jahanam neraka sering bergema, tetapi tidak menyentuh luka yang tersembunyi di dalam kehidupan sebenar yang sedang dijalani. Luka yang tidak kelihatan, tapi tetap berdarah di dalam. Luka yang tidak disebut dalam kitab, tapi wujud dalam tubuh dan ingatan. Dia mula memerhati dengan mata yang baru, bahwa rutin ibadah yang diamalkan banyak menumpukan kepada luaran, seolah-olah menjadi persembahan kepada khalayak. Gerakan fisikal, pakaian menutupi, dan larangan-larangan haram halal yang lantang, semuanya dijaga rapi kerana dilihat dan dihakimi oleh manusia lain dan bukannya kerana Tuhan semata. Namun, apa yang berlaku di belakang tabir, di ruang yang tidak disaksikan orang lain, selain Tuhan, jarang dipedulikan. Aurat dijaga kerana menjadi tontonan umum, tetapi akhlak di sebalik pintu tertutup dibiarkan longgar. Ammar mula bertanya dalam hati, adakah Tuhan hanya melihat yang zahir, atau kita yang terlalu sibuk menjaga pandangan manusia lain hingga lupa pandangan ilahi? Kesadaran itu menyakitkan. Ia membuatkan Ammar menjauh dari ritual yang tidak lagi menyentuh hatinya, dan mula mencari makna yang lebih dalam. Bukan sekadar hukum halal haram, tetapi penyembuhan. Ammar memilih untuk menyendiri. Dia lebih suka duduk di perpustakaan, membaca buku psikologi dan memoir trauma, menyalin nota dengan tulisan kecil, dan kadang-kadang menangis tanpa suara. Usrah ajar aku tentang surga, tapi buku-buku ini ajar aku tentang luka yang perlu dirawat sebelum aku layak ke sana. Di sebuah sudut perpustakaan yang sunyi, Ammar sedang menyalin nota dari buku psikologi trauma. Di meja bersebelahan, duduk seorang lelaki berusia 50-an, tenang, berwajah sabar, dan sedang menyusun bahan untuk bukunya sendiri. Namanya Dr. Hairul Anwar, seorang kaunselor yang pernah bekerja dengan anak-anak yatim dan mangsa penderaan. Dia tidak memakai serban atau jubah wali, tetapi aura yang terpancar darinya tidak berbunyi menghakimi, tidak mengugut.
dan tidak memaksa. Amar berasa senang berbual dengannya. Ada sesuatu dalam kelembutan dan kejujuran Dr. Hairul yang membuatkan Amar rasa selamat. Rasa yang jarang muncul dalam hidupnya sejak kecil sehingga dewasa. Dengan dia, aku tak perlu berpura-pura sempurna ahli surga. Aku boleh jadi diri aku yang sebenar, sebagai manusia yang penuh kekurangan. Karena itu, Amar tanpa segan silu mula membuka kisah silamnya tentang rumah tahfiz, tentang sentuhan yang tidak sepatutnya, tentang trauma yang masih membekas. Dr. Hairul tidak terkejut. Dia tidak mula bertazkirah tentang surga dan neraka. Sebaliknya, dia berkata perlahan, trauma bukan dosa, tapi menyembunyikannya karena dianggap satu aib boleh membunuh jiwa perlahan-lahan. Amar terdiam. Kata-kata itu menembusi dinding yang selama ini dibina untuk bertahan. Untuk pertama kalinya, dia berasa lega karena akhirnya dia bertemu dengan manusia yang percaya pada kesembuhan. Bukan pada penafian semata-mata karena untuk menutup aib. Proses pemulihan. Amar melalui sesi terapi selama 2 tahun. Dia belajar tentang boundaries, self-worth, dan coping mechanisms. Dia mula menulis jurnal, menghadiri bengkel kesehatan mental, dan menjadi sukarelawan untuk program pemulihan remaja tahfiz yang trauma dan sakit mental. Di dalam bilik darjah pula, Amar tidak lagi menggunakan rotan dan kekerasan terhadap murid-muridnya. Karena kini dia sudah paham akan kesan buruk terhadap pembesaran kanak-kanak. Amar mula sembuh dari trauma namun bukan sepenuhnya. Satu perkara tidak berubah. Dia tidak pernah merasakan tarikan terhadap wanita. Dari kecil otaknya sudah dicuci menyebabkan dia menjadi benci kepada wanita yang tidak menutup aurat. Namun kini dia sudah celik dan sadar bahwa dia tidak berhak begitu karena pemakaian seseorang adalah hak pribadi individu. Dia coba berkenalan dengan wanita. Coba membuka hatinya. Tetapi setiap kali dia coba, tubuhnya menolak dan dia berasa begitu jelek sekali. Tapi tidak bermakna juga dia sukakan sesama jantinanya. Aku tahu perkawinan itu sunnah, tapi aku tak mau menjadikan wanita sebagai tempat aku sembunyikan luka. Bersambung ke episode yang akan datang.